Saya tengah buat apa ni? Saya tengah ketepikan dengan adik-adik saya. Nak? Nak sikit? Nak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Nama saya Nawal Aibin Tindak Azmi, kelas 5 Amanah. Ha, tadi saya makan tepikai. Sedap. Saya memang suka tepikai. Alhamdulillah, kenyang saya. Hari ini, saya akan berkongsi dengan kawan-kawan tentang buah tepikai. Saya akan kongsikan tentang yang pertama, ciri khas buah tembikai melindungi dirinya daripada musuh. Yang kedua, bagaimana buah tembikai dipencarkan. Dan yang ketiga, mengapakah buah tembikai mempunyai ciri khas dan perlu dipencarkan. Kalau kita lihat pada buah tembikai, buah tembikai sebenarnya mempunyai kulit yang tebal dan keras. Apa fungsi ciri khas ini ya? Fungsi kulit yang tebal dan keras ini adalah untuk mengelakkan dirinya daripada dimakan oleh haiwan dan serangga lain. Dalam erti kata lain, melindungi dirinya daripada dimakan oleh musuhnya. Yang kedua, bagaimana buah tembikai dipencarkan? Sebelum itu, kita lihat dulu ciri-ciri yang ada pada buah tembikai. Yang pertama, buah tembikai berwarna hijau. Menarik, warnanya menarik bukan? Yang kedua, isinya berwarna merah. Menarik untuk dicuba dan dimakan. Yang ketiga, kalau kita makan isi buah tembikai, sedap. Yang keempat. Perhatikan biji-biji yang warna hitam ini. Kecil dan keras. Ini adalah biji benih buah tembikai. Biji benih inilah kalau ditanam akan tumbuh menjadi pokok tembikai yang baru. Jadi, ciri-ciri khas buah tembikai untuk dipencarkan ialah yang pertama, warna yang menarik. Yang kedua, isi boleh dimakan. Yang ketiga, isi yang sedap dimakan. Dan yang keempat, biji benih yang kecil dan keras. Tapi macam mana biji benih ni dipencarkan ya? Baru saya ingat. Tadi saya termakan biji benih yang berwarna hitam itu. Lepas tu saya keluarkan semula, kemudian saya buang dalam ke sampah. Tapi, kalau saya tanam biji benih tembikai itu ke dalam tanah, lepas tu saya siram dan letakkannya di bawah cahaya matahari, mesti boleh tumbuh pokok tembikai yang baru. Jadi, kalau di hutan, siapa yang makan buah tembikai ini dan membantu memecahkan biji benih tembikai ini? Ya, betul. Haiwan seperti burung, tupai, monyet dan lain-lain. Selepas makan, haiwan-haiwan ini akan pergi ke satu tempat yang lain dan kemudian melakukan proses penyahinjaan menyingkirkan sekali biji benih buah tembikai yang terdapat dalam tinja mereka. Baru saya faham. Ejen pencaran pokok tembikai ialah haiwan dan manusia. Proses ini semua bagi memastikan tumbuhan ini tetap ada dan kekal di muka bumi. Memastikan kemandirian spesiesnya. Jadi, itu sahaja fokusnya saya pada hari ini. Sehingga berjumpa lagi. Assalamualaikum. Bye.